Teacher, tak dengar. Teacher, buka mic. Okay, sorry. You dengar tak? Dengar. Okay. Sorry. Okay. Okay, so cikgu nak continue buat 6 eh. Alright. Cikgu share sekarang. Sekejap lagi cikgu bagi nota yang ini eh. Ni nota kita hari ini. Tapi cikgu nak buat summarize sekejap. Apa yang kita nak belajar hari ini dengan yang 2 minggu sebelum yang kita, yang cikgu tunjuk video tu ya. Semua orang nampak tak macam buat satu kertas kosong yang cikgu tunjuk ni? Nampak ya. Okay, so cikgu summarize dulu what we want to learn today. So basically ya. Basically, okay, from baby ni masih ni when we are infant ataupun baby ni masih kecil-kecil kan. Okay, when we are grow our age increase, or our body size also increase, besar ya. Okay, so why we getting bigger? Okay, so one of the reason why we getting bigger is because our cell here increase. Okay, so semua ni sel-sel badan kita semua increase. Okay, so kenapa badan kita semua increase? Dan yang paling penting waktu kita dah besar macam sekarang ni, at age 16, at age 12, kita mengalami satu pertumbuhan yang dipanggil akil baligh kan. Okay, baik lelaki ataupun perempuan. So we produce our gamete. Kalau lelaki, for boy we produce sperm, and for girl we produce ovum lah. So why? What is happen? Yeah. So because of that, that's why we must learn chapter 6 is regarding cell division. Yeah. Cell division, pembahagian sel. Sel-sel kena membahagi baru kita akan grow up macam ni. Dan kita boleh hasilkan kita punya gamet. So there are 2 types of cell division. Okay. Cell division. Yeah. Satu yang kita namakan mitosis. Yeah. Ni mitosis. Okey, cikgu minta maaf sangat cikgu punya pen wayon tu tertinggal pak eh. Okey, ni meiosis. Okey. So apa beza mitosis dengan meiosis ni? Kedua-duanya memang adalah cell division, sel-sel membahagi. Okey. Mitosis yang kita tahu dalam tu ada sel, semua sel ada nukleus lah. Okey. Mitosis apa yang dia akan buat? Dia akan producekan 2 sel. Sekali bahagi, after divide, it will produce 2 sel. Cell 1 and cell 2. Okay. So, it will happen to the somatic cell. Okay. Somatic cell. Apa dia somatic cell kan? Okay. Macam ni. Kita punya badan ni, yang cikgu kata badan ni, ada 2 jenis cell. 2 types of cell. One somatic cell. Another one is gamete. Eh? Cell reproduction, the sperm and ovum. So for mitosis, contoh somatic cell ni, sel yang berada dalam kita punya badan kecuali gamet. Contoh sel dekat mata, ear cell, stomach cell, atau semua kena membahagi by mitosis. Okay, untuk pengetahuan awak, okay, sel-sel kita ni akan sentiasa mati. Waktu kita tidur, kalau kita lah ada mikroskop, kita ambil je sedikit habuk dekat kita punya katil, kita test bawah mikroskop, kita akan jumpa beribu-ribu sel yang mati. Dan dia mesti replace lah dengan sel baru. So, awak bayangkan malam tadi awak tidur, ada satu sel awak, kita ada trillion sel kan? Okay, satu sel akan membahagi jadi 2. So, malam tadi membahagi, malam nanti dah terbentuk 2 sel. Ada yang tak lepas masuk? Ha? Ada yang tak masuk lagi? Tak masuk lagi macam mana? Diorang tak lepas masuk. Diorang kata, kena tunggu cikgu invite. Kena cikgu approve. Ya. Sekejap cikgu buka eh. Macam tak ada dah. Oh, ya. Sebab cikgu tukar tadi. Cikgu bagi jap. Okay. Mana kita punya grup? Okay, cuba try suruh diorang masuk balik. Sebab cikgu punya ni macam dah tak ada orang nak masuk dah. Macam dah.
Okey. Okey. Ada kawan. Sekejap ya. Sorry ya. Wahalo Cikgu Arinia. You all. Okey. Sorry, sorry, sorry. Admit. Admit. Okey. So, Cikgu continue tadi ya. Okey, yang baru masuk tadi cikgu baru terang, kita nak membesar when we want to grow up. Okey, daripada kecil, baby macam ni nak jadi orang dewasa, kita memerlukan cell division. Sel-sel mesti membahagi. So, ada dua jenis sel, satu somatic cell, satu lagi gamet. Okay, so semua orang cikgu percaya dah mengalami akhir baligh, dah ada gamet masing-masing. So kena tahu macam mana gamet-gamet ni melakukan cell division ya. Okay, untuk mitosis tadi yang berlaku pada somatic cell, contohnya sel-sel kecuali gamet tadi lah, sel kat hidung, mata apa semua. So it will continue with the mitosis. So from one cell to become two cell. Contoh yang pertama, bila malam tadi orang membahagi sel, malam kejap lagi nanti kan, 24 hours after this, you will produce two cell. Awak akan grow up. So, nak jadikan mitosis daripada satu sel menjadi dua sel ni, ada empat pasal. Okay, kalau perasan dekat buku set, tadi cikgu tunjuk. Okay, ada empat pasal. Okay, yang dipanggil PAMAT. P-M-A-T, PAMAT. Prophase, metaphase, anaphase, telophase. Hari ni cikgu nak cerita pasal dia punya dia punya gambaran sahaja ya. Okay, alright. So, untuk meiosis pula, okay, kalau tadi mitosis hasilkan dua sel. Alright, dua sel. Okay, kalau untuk meiosis, ni meiosisnya yang terlibat dengan gamet tadi. Ni gamet. Okay, dia akan menghasilkan four daughter cell. Sel anak dia dipanggil daughter cell ya. Okey, dalam biologi ni kelas, okey, semuanya menggunakan istilah untuk orang perempuan ya. Contoh kat sini, parent cell will produce daughter cell. Kita tak panggil son cell ya. Kita tak sedap kan. Kita akan panggil daughter cell, sel anak dalam bahasa Melayunya. Okay. Tadi kalau mitosis, iaitu somatic cell tadi, mitosis akan hasilkan dua sel. Tapi kalau gamet, iaitu melalui meiosis, okey, cikgu minta maaf, memang hodoh betul cikgu pun tulis sel ni. Meiosis, satu sel will produce four cell. Alright, sekarang sampai sekarang ni faham ke kelas? Boleh? Okay, good. So, after we complete our meiosis, okay, awak punya sel akan akan differentiate ya, melakukan pembezaan ataupun specialization. Jadilah sperm ataupun jadilah ovum. Itu hasil daripada meiosis. Alright? So, sebab itulah menjawab kenapa gamet-gamet kita banyak tapi yang perempuan sedikit. Sebab nantikan waktu untuk yang perempuan, okay, selepas selesai meiosis, tiga akan merosot. Hanya satu saja yang akan kekal. Tiga yang merosot ni biasanya dia akan bagi nourishment, ya, nourishment kepada yang satu yang kekal tadilah. Tapi kalau sperm, empat-empat, okey. Alright? Okey. So, tadi dalam sel tadi cikgu kata ada nukleus yang kita belajar hitam-hitam-hitam ni. Okey. So, nukleus tu berbentuk hitam sebab dalam nukleus tu ada yang cikgu lukis sekali lagi. Okey, nukleus tu ada yang kita panggil kromosom. Kromosom. Okey. So, kromosom inilah yang bawa kita punya genetik kita ya. So, kalaulah hidung kita memang mancung, kalau melalui proses mitosis, sel kita tetap juga akan mancung. Sel tu tetap juga akan membentuk hidung yang mancung. Janganlah macam penyek-penyek macam tu kan. Okey. Tapi berbeza sikit dengan sperma. Sperma tu meiosis nanti cikgu terang ya. Okey. So, kalau kita tengok dekat buku teks muka surat 100, ada dua istilah kromosom ya. Okey. Pertama sekali, kromosom yang dalam nukleus ni ada yang single, ada yang berpasangan.
Okay, so yang single ni kita panggil kromosom. Yang berdua ni kita panggil homologous kromosom, berpasangan. Untuk yang single kromosom ni, biasanya untuk proses mitosis. Alone sahaja ya, mitosis. Okay, kalau yang ni untuk meiosis. Kenapa berpasangan? Sebab satunya, satu pasangan daripada paternal, satu lagi pasangan daripada maternal. Sebab itulah, okay, sperma dengan ovum kita ni sebenarnya adalah gabungan daripada genetik ibu dan genetik bapa. Okay. Sebab tu kita punya muka ada iras-iras ayah, ada iras-iras ibu. Okay, setakat ni faham ke? Faham. Ya? Kalau tak faham, terus dia tanya soalan macam tadi ya. Cikgu tak dengar apa semua, bagi tahu kat cikgu ya. Cikgu belum lagi masuk slide kita sebab cikgu nak fahamkan basic dulu ya. Sebab ni benda baru, cikgu faham, awak memang tak pernah belajar sebelum ni. Okay, so cikgu continue. Okay, untuk mitosis dahulu, kita dah tahu dalam mitosis ada nucleus dan ada kromosom. Mitosis sebelum nak jadi dua sel yang kita belajar tadi, okay, akan ada satu proses iaitu cell cycle. Okay, cikgu buka yang barulah. Okay, yang ni. Kalau tak buka buku teks awak, okay, ada satu, dua, tiga, mitosis sikit. Okey, kita start dengan G1, S, G2, proses mitosis tadi dengan cytokinesis. Okey, kenapa cikgu tak tunjuk slide cikgu? Sebab cikgu nak awak faham. Okey, sebelum, okey, ni satu sel yang bakal mati tapi sempat membahagi, contoh sel rambut awak. Dia sempat membahagi menjadi dua. Sebelum nak jadi dua ni, dia akan mengalami tiga fasa di sini yang kita panggil interfase. Interfase. Di antara mitosis tu ada interfase, iaitu ada fasa G1, S dengan G2. Okay, G1 ni kat sini adalah sel tu grow, and then masa sel tu grow, awak belajar dulu dalam ni ada komponen contoh mitochondria, endoplasmic reticulum, semua tu terbentuk waktu ni ya. Mitochondria tu yang awak belajar macam ni, ada nukleus, semua terbentuk waktu ni. Okay, S phase kat sini pula, awak tengok dekat dalam nukleus ni tadi. Okay, cikgu besarkan gambar nukleus tadi, awak akan tengok kromosom tadi sebelum menjadi komplit macam ni, macam telinga Bugs Bunny ni, dia akan berbentuk macam Maggi yang awak makan. Macam ni ya, dia akan coiling. Apa yang dicoilingkan di sini adalah DNA awak. Yang kita panggil S phase. Okay, dekat G2 cell, okay, the cell nanti dia makin aktif lah. Dia makin aktif, akan dia akan mendapatkan tenaga lah. Tenaga daripada mitokondria yang dihasilkan masa G1 tadi. So dia dah ready dan nak membahagi ni, nak melalui proses PAKMAT tadi. PMAT, PAKMAT tadi ya. Okay, so dah selesai PAKMAT ni nanti. Okay, cikgu terus pergi pada proses PAKMAT ni tadi. Ni cikgu punya slide. Okay. So interface G1, SG2 sekarang nak masuk phase metaphase. Okay. Ni ya, cell cycle. Ni cikgu revise lah sebab itu kita dah belajar sebenarnya, tapi cikgu tak pergi go further. Okay, yang ni cikgu kata dia kan G1 ni, sekejap, sorry. Sorry ya, highlighter. Okay, yang ni G1, S, G2. Sekarang kita nak pergi M phase ya. Alright. Okay, G1 tadi yang cikgu kata tadi, apa, organel akan terbentuk di sini ya. Okay, sel akan membesar semualah. Okay, dekat S phase, okay, dah mula membahagi, DNA mula melakukan replication. Mama, jangan tengok. And then G2 dia dah mula mendapatkan tenaga. Okay, sekarang cikgu nak pergi pada mitosis. Okay, interface tadi G1, SG2, prophase, pro metaphase ni. Okay,
empat mat ya. Prophase, metaphase, anaphase, telophase ya. Okay, apa yang berlaku sewaktu mitosis? Okay, kita boleh tengok satu-satu. Okay. Okay, dekat prophase, sekejap Okay, ini prophase. Contoh okay, kita ni manusia kita ada 46 kromosom. Okay, dalam kita punya sel, sel kita ada nukleus, dalam ni ada 46 kromosom . 46 kromosom, tapi dekat contoh buku teks ni dia bagi 4 saja kromosom. Okay, ni yang pertama, yang kedua, ketiga, keempat. Dia tak berpasangan sebab ni mitosis tak berpasangan lah. So, okay, dekat sini awak ada centriole. Okay, and ada spindle fiber. Centriole hasilkan spindle fibers ataupun getah glenul dalam Melayu . Okay, kromosom pula ada centromere. Dekat tengah-tengah ni ada centromere. Okay, pertama sekali waktu profasa, prophase, okay, apa yang kromosom buat? Okay, dia akan shorten and tighten to form a chromosome structure. Tadi waktu yang ni yang cikgu cakap tadi, dia akan coiling kan, and then dia akan jadi pendek dan tebal. Okay, dia akan membentuk dua yang dipanggil sister chromatic. Ada dua sister chromatic. Okay, sister chromatic. Dan dia akan dihubungkan oleh centromere. Okay, so dekat luar ni ada nuclear membrane, dia akan disintegrate. Okay, nucleolus akan disappear and centriole move to the opposite pole. Okay, centriole akan move kat sini dengan kat sini sebab dia nak membentuk spinal fiber . Okay, dekat metaphase. Okay. Sekejap cikgu selesaikan masalah di rumah sekejap. Okey. Cikgu sambung Maaf. Okey. Alright, so sewaktu metaphase, apa jadi di sini? Okay, semua kromosom tadi berhimpun dekat yang kita panggil equatorial plane. Okay, kenapa dia boleh berhimpun dekat sini? Become aligned, dia align dekat equatorial plane. Ada garis yang putus-putus kat sini. Okay, kenapa dia boleh berhimpun kat sini? Sebab centromere dekat sini attach pada spindle fiber. So spindle fiber attach pada centromere, dia akan kata okay, berkumpul kat tengah. Okay, M berkumpul di tengah. Anafasa tadi proses condense and shorten. Okay, untuk anafasa, anafasa kita akan tengok. Okay, centromere tadi yang tengah-tengah ni, centromere ni dia akan tarik sister chromatic ni, tarik pergi ke spindle, tarik ke centriole . Pergi ke opposite pole, masing-masing menuju ke sini kan, dah nak berpisah dekat sini kan. Okay, untuk telophase pula kita akan tengok. Masa ni dah hampir terbentuk dua sel. Satu, dua. Masing-masing dah ada kromosom masing-masing. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Okay, semua masing-masing dah ada. Dah terbentuk balik nuclear membrane. Dah terbentuk balik nucleolus. Centriole pun dah tak membentuk dah spindle fiber. Alright. Okay. So, apa jadi lepas tu? Okay, kan dah habis telophase, kita nak pecahkan sel, dua sel ni. Kalau awak, kalau dia adalah animal cell, kita gunakan Glebisch Perot. Ada satu istilah namakan Glebisch Perot, cytoplasma mencerut. Okay, akan dapat dua daughter cell. Daughter cell pertama, daughter cell yang kedua. Okay.
Tapi kalau sel tumbuhan, plant cell, memandangkan dia tak ada cytoplasma, cytoplasma dia ada tapi dia tak gunakan cytoplasma dia, apa yang dia buat, dia akan gunakan vesicles dia. Okay, dia akan gabung-gabung vesicle, dia akan bentuk cell plates. Kita panggil cell plate di sini, dia akan membentuk new cell wall. Nanti dapatlah dua sel yang baru. Setakat ni faham ke kelas? Faham cikgu. Faham. Okay. Good. Okay, boleh tak cikgu nak tahu? Okay. Tadi kan mula-mula sekali kalau nak membahagi ada satu fasa yang dinamakan fasa apa tadi kelas? Ni G1, SG2 ni fasa apa? Apa nama fasa ni? Siapa boleh jawab? Interface. Very good. Okay. Lepas interface, dia akan mengalami proses apa dekat sini? M-phase. Mitosis. Very good. Mitosis ada berapa stage kat sini? Empat. Yang dipanggil Pak Mat. P stand for apa? Prophase. Very good. M stand for apa? Metaphase. Very good. A stand for apa? Anaphase. T stand for apa? Telophase. Okay, cikgu tanya ni awak jawab dia stage yang mana eh? Okay. Chromosome align at the equatorial plane. Tu stage mana? Metaphase. Very good. Chromatin, condense and shorten. Tu phase mana? Prophase dulu. Prophase-nya sebab baru nak menebal dan memendek. Kalau cikgu kata chromosome apa? Centromere of the chromosome will pull the chromosome to the opposite pole. Anaphase. Very good. Okay. Telophase here akan diikuti dengan cytokinesis, pemisahan sel tadi ya. So ada dua. Siapa boleh cakap kat cikgu? Animal cell guna apa? Animal cell. Apa proses dekat animal cell cytokinesis dia? Animal cell, sel haiwan, dia akan cerutkan cytoplasma. Tu nama dia apa? Ha. Ni nama dia apa? Microfilament tu untuk sel apa? Okay, microfilament tu betul tapi kita nak nama cleavage furrow. Kasi, cuba sebut cleavage furrow. Sebut kelas cleavage furrow. Cleavage furrow. Cleavage furrow. Very good. Okay, untuk cytokinesis bagi sel tumbuhan, kita panggil dia cell plate. Sebut. Cell plate. Okay, very good. Okay, walaupun dah tengah hari macam ni, awak mesti semangat. Very good, ya. Okay, satu lagi cikgu nak ajar. Meiosis mungkin cikgu ajar next class lah. Okay, satu lagi sebelum kita nak berakhir mitosis ni. Okay, alright ya. Tadi cikgu kata mitosis akan hasilkan dua sel. Okay, dalam dua daughter cell. Dalam mitosis tadi ada yang kita panggil daughter chromosome ya. Okay, dalam sel ni cikgu ada contohnya empat daughter chromosome. Contoh kalau empat ni mungkin ikan kot. Okay, tengok ya. Ini dipanggil sel. Dalam ni ada kromosom, kita panggil daughter chromosome. Eh. Kromosom yang nak hasilkan berapa daughter kromosom. Okay, kalau kat sini empat daughter kromosom, empat kromosom. Okay, apabila selesai membahagi mitosis, awak rasa dekat daughter cell ni ada berapa kromosom dalam dia? Empat. Very good. Mesti sama juga empat.
apa, satu untuk sel pertama dengan juga untuk sel yang kedua. Kedua-duanya mesti empat sama. Okay. Berbeza dengan meiosis, tadi cikgu kata meiosis daripada satu sel akan hasilkan berapa daughter cell? Ah, cikgu buat berapa? Empat, very good. Four daughter cell. Okey, kalaulah cikgu mula dengan empat sel dekat sini, empat daughter, empat kromosom. Okay, four kromosom here. Anybody can tell me how many kromosom inside the daughter cell for meiosis? Two. Dia mesti two. Very good. Dia mesti half. So semua akan dapat dua. Okey. Cikgu cuba cepatkan sikit lukisan. Okey. Semua akan dapat dua. So bayangkan sperma awak tadi, sperm ataupun ovum awak tadi, kalaulah manusia ni ada 46 kromosom, so setiap sperma will get berapa kromosom? 23. Very good. So sweet. Semua orang akan bawa 23 kromosom. Okey, baik sperma ataupun ovum. Okey, so macam mana? Half ni kita panggil haploid. Separuh dalam istilah mitosis kita panggil haploid. Kalau sel mata kita, awak rasa berapa kromosom? Our eye, our ear, our rambut. How many kromosom there? 46. 46 kromosom, very good. So it means that you understand ya. Kalau somatic cell, jumlahnya adalah diploid ataupun sama ya dengan parents, induk parent cell ya. Okay, sebab itulah kelas at the end nanti, okay, satu ovum yang 23 kromosom, okay, bersenyawa. If fertilized with the sperm, 23 kromosom, it will produce 46, iaitu manusia. That's why kita tak boleh nak berfertilization. Contoh cikgu ambil, okay, kita manusia 23 kan? Kita ambil beruang lah. Usus-usus ya. Usus-usus dia punya kromosom ada 78. 78 maksudnya dekat gamet dia ada berapa ya? 78 bahagi 2? 39. Oh, very good. 39. So 39 plus 23 will become 62. 62 kromosom. So anak awak tak akan dapat manusia begini. Kemungkinan anak awak akan dapat manusia tapi dia ada sifat-sifat beruang dekat mana-manalah. Macam tu. Sebab tu kita tak boleh buat fertilization ya. Kalau kromosom kita lain. Boleh kelas? Faham ya? Boleh. Okay, so cikgu nak cerita sikit kat kita punya apa kepentingan mitosis ni. Mitosis cikgu sambung next class ya. Okay, so ni lah keperluan mitosis. Pertama sekali awak tengok kat sini, cicak ni nak melakukan regeneration. Awak potonglah banyak mana pun ekor dia. Boleh cikgu. Ha? Tak dengar ke? Oh boleh cikgu, baru dapat. Okay. Sorry. Okay, so first of all, the necessity for mitosis is untuk regeneration ya. Especially contoh starfish ke, lizard ke, kita potonglah banyak mana pun ekor dia tetap boleh melakukan mitosis. Ya. Yang kedua, okay, kita nak memastikan kita tumbesaran ya, growth, kita tetap membesar. Sebab sel-sel nak membesar. Okay, yang ketiga untuk some organisma, especially microorganisma, dia nak producekan diri dia yang baru, the new organism. Contoh kat sini hydra, nak produce hydra baru, dia akan melakukan mitosis sahaja. Ya, dia akan menghasilkan new buds kat sini. Alright.
Ni jubats kat sini ya. So dia tak perlukan pasangan pun, tak perlukan sperma ke apa, semua tak perlu. Dia boleh melakukan diri dia sendiri ya. Okey, selain daripada tu, necessity for mitosis, okey, untuk replace cell that are dead or damaged. Awak jangan risau ya. Hari ni awak luka, minggu depan awak tengok dah mula ada parut yang baru. Parut itu sebenarnya sel-sel baru tengah membahagi ya. Okey, selain daripada tu, ada juga teknik stem cell ya. Okey, apa benda yang dipanggil stem cell ni? Okey, from animal which are the culture. Okey, produce meat. Okey, cikgu nak cerita stem cell ni. Stem cell ni adalah sel utama dalam badan. Waktu masa awak baby, awak ada stem cell. Semua orang ada stem cell lah. Sel yang mula-mula sebelum nak membahagi sel mata ke sel hidung ke. Okey, so kita akan ambil sel stem ni tadi. And then kita akan simpan lah bila-bila masa kita rasa macam nak buat sesuatu yang baru, kita hanya culturekan saja. Okay, so sekarang ni dah ramai orang mula menyimpan stem cell lah. Kalau kita ni ada duit sikit, kalau kita ada anak, okay, ada tali pusat anak tu, kita akan simpan stem cell daripada umbilical cord. Tali pusat tu dekat bank lah. Bukan bank negara ya, bukan bank Islam semua, bukan. Kita akan simpan dekat bank dan dekat hospital lah. So suatu hari nanti kemungkinan lah anak kita ada leukemia ke, anak kita mungkin terpotong kaki ke, tak tahu nak mana ambil sumber mana. So kita hanya ambil balik stem cell yang kita simpan tadi dekat bank tadi, kita kalkulkan dia, kita buat baru sel yang baru ya. So memang very good technology lah. Setakat ni cikgu tengok artis yang mula simpan stem cell, contoh macam Awal Ashari, apa Wawa Zainal tu semua, semua dah mula menyimpan stem cell lah. Agak mahal lah, cikgu rasa setahun dalam RM100,000 macam tu. Tapi mungkin satu hari tak boleh simpan ya. Okay. So ini lah yang cikgu cakap tadi ya, stem therapy ya. Okay. Okey, selain daripada tu kita menggunakan teknik cloning lah, boleh culture. Contoh kita tahu kita punya beras kita susah kan, kita nak hasilkan setiap 3 bulan baru kita boleh ambil hasil dia. So apa, menggunakan teknik mitosis ni, cloning ataupun culturing, tissue culture, kita ambil saja part mana-mana somatik dia, daun ke, batang ke, kita tak perlu dah fertilisekan antara gamet-gamet tumbuhan tu. Kita fertilize, kita just ambil je part mana-mana and kita culturekan dia, nanti kita akan dapat hasil yang banyak begini ya, dalam masa yang mungkin singkat lah. Okay. Tapi cikgu nak tanya, boleh tak kita klon manusia kelas? Klon manusia ke, klon binatang ke, boleh tak? Ada kemungkinan tapi susah. Very good. Ada kemungkinan tapi susah ya. So organisma pertama yang berjaya diklonkan adalah Dolly ya. Dolly tu kambing biri-biri. Okay. Cikgu cerita sikit lah. Okay. Macam mana kita boleh klonkan Dolly tu? Okay. Ibu Dolly hanya menyumbangkan telur dia yang ada nukleus kan. Okay, nanti kalau kita akan buang nukleus tu, kita hanya ambil telur yang kosong sahaja. So apa yang kita buat, kita carilah mana-mana yang kambing biri-biri yang kita nak. Contohnya kambing tu banyak isi, banyak susu. So, kita ambil part, kita tak perlukan sperm ya, minta maaf lelaki. Sekarang ni lelaki mungkin pupus lah. Kita hanya ambil je part mana-mana, kita rasa macam kambing tu bagus. Kita pergi curi sikit dia punya sel dekat perut, kita ambil ni sel kat perut, ada nukleus. Apa yang kita buat, kita buang ke longsong kat luar ni, kita hanya ambil the nukleus sahaja Okay, kita buang, kita ambil nukleus dia, patut buang luar tadi ya. Okay, so apa yang kita buat, kita elektrikkan dua-dua ni, gabungkan dua, okay, jadi satu sel. Okay, sel tu kita membahagi secara mitosis, dapat banyak-banyak sel sampai jadi embryo, and then kita masukkan balik dekat ni cikgu padam sikit. Ni kita masukkan dekat Dolly punya serigit mada tadilah. Apa-apalah binatang yang serigit tadi ya. Ni contoh binatang tadilah. Okey, ni kita masukkan dekat sini. Nanti kan dia akanlah mengandungkan si anak tadi. Cukup haul, dia pun beranak. Keluarlah Dolly ya. Keluarlah Dolly.
Cikgu nak tanya, Dolly tu ikut muka seragik mada ke ikut muka yang desire punya kambing tadi, sheep tadi? Desire. Sebab nukleus. Very good, sebab dalam nukleus ada genetik, dia akan ikut yang desire yang kita nak. So mungkin perempuan-perempuan sekarang macam tiba apa macam nak anak macam siapa, macam Zul Arifin ke, kita pergi je curi part Zul Arifin punya apa sel lah, sel hidung dia ke, and then kita buatlah proses cloning ni. Okay, cumanya ada satu masalah cloning ni selain daripada agama menentang, and then kita pun belajar dalam agama roh tu akan dihidupkan bila-bila kan, masa bertiga bulan macam tu kan. So, kemungkinan roh tu tak di, Allah tak benarkan lah. Itu semua luar kawalan kita lah. Satu lagi masalah dia adalah, contoh di sini, okay, kenapa Dolly ni mati umur 12 tahun eh? Okay. Eh sorry, oh, panjang tu umur dia. Dolly ni mati umur 5 tahun. 5 ke 7 eh? Lima tahun, dia mati umur 5 tahun. Okay, padahal sheep ya, kami biri-biri boleh hidup selama 12 tahun. Okay, ya? Cepat sangat dia mati. Bila saintis kaji, rupanya nukleus kat sini sebenar-benarnya dah berumur 7 tahun. Yang kita ambil tadi, dah cukup haul tadi, nukleus tu dah umur 7 tahun. So, bila 7 tahun, tambah dengan 5 tahun dia hidup, betul lah purata dia 12 tahun. Itulah masalahnya. Walaupun Dolly tu kecil, tapi sel-sel dalam badan ni semuanya dah berumur. Faham, kelas? Faham. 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 Faham cikgu. So hari ni tak ada kerja sekolah lah. Siapa yang tak siap lagi yang cikgu suruh buat hari tu dekat modul more, hantar pada cikgu. Yang dah hantar cikgu minta maaf, cikgu tak tak check lagi. Okay. Biasalah ya. Banyak tu kerja cikgu-cikgu rasa. Okay. Alright. Okay, so ada apa-apa soalan tak nak tanya kat cikgu? Saya nak tanya. Anis Fariha, Anis Farisha. Cikgu, kalau sel yang kambing tadi tu, yang bila dah bercampur dua sel tu kan, lepas tu masukkan ke dalam ayam, nanti ayam keluar, ayam beranak jadi apa? Okay, kita kena ingat soalan tu quite interesting question. Okay, kita kena ingat nukleus tadi kan ada maklumat genetik. Kalau kita masukkan dekat haiwan lain, tak dapatlah membiak sebab genetik dia berlainan. So dia kena juga spesies yang sama. Sebab tu maksud spesies adalah organisma yang sama yang boleh breeding, yang boleh melakukan pembiakan. So mesti organisma yang sama. Memang ada orang try, memang ada scientist try. Okay, tapi cikgu pernah baca satu jurnal ni. Jurnal ke cikgu tengok cerita je? Maksudnya cikgu tengok cerita kot. Okay, dia ubah dulu genetik seragik mada tadi, induk tadi. Contohnya ayam tu, dia kena ubah dulu DNA ayam tadi. Galus-galus tadi, dia akan ubah ayam and then baru dia boleh masukkan yang cloning punya sel tadi lah. Ada question? Very good, Anis Farisha. Ada tak soalan lain? Wardah diam je, kerja tak hantar, tak ada. Cikgu. Apa dia? Amirul. Saya nak tanya, kalau macam mana jadinya mutation kat sel? Okay, very good. Mutation occur. Okay, cikgu pergi tunjuk balik tadi. Okay, dekat kita punya slide tadi. Bagus awak semua ni ya. Cikgu terharu bagus macam ni. Okey, tadi kan masa sel-sel tadi mula-mula nak membiak jadi dua sel nak jadi kalau dua sel lepas division jadi berapa sel? Jadi 4 sel ya. Okey, 4 sel akan jadi 16 sel macam tu. Tiba-tiba satu hari cikgu kata dekat awak, ha, semua orang, Amirul and the gang, pergi berjemur kat tengah panas. Okay, make sure dalam tempoh, masa tu pukul 12 tengah hari macam ni lah.
cikgu nak awak berjemur dalam tempoh 3 jam lah ya. Ataupun berjemur lah. So excess UV daripada sunlight tadi will satu elemen mutation adalah daripada excess UV ya. Apa jadi di sini, sel-sel yang elok membahagi 1 jadi 2, 2 jadi 4, 4 jadi 16 tadi kemungkinan ada yang akan extra. Ya, akan jadi cepat sebab ada mutation yang masuk UV ray ke ataupun karsinogenik ke. Apa jadi sel-sel lawak akan cepat-cepat membahagi ataupun ada juga kemungkinan sel lawak langsung tak membahagi. Elok-elok satu-satulah kekal. So apa jadi macam tu, elok-elok awak punya mata kena membesar cantik, tiba-tiba mata awak sepit sebelah. Ya, itulah dinamakan mutated. So apa yang dirisaukan oleh government sekarang ni kelas, okay, kemungkinan kemungkinan bukan government dulu, cikgu bagi pro-vaksin dulu, anti-vaksin dulu. Kenapa anti-vaksin risau sangat benda ni berlaku? Kemungkinan ya, kenapa dia anti-vaksin? Kemungkinan vaksin yang diberi itu boleh mengakibatkan sel-sel bermutated. Sebenarnya ada ya, klinikal dia dah membuktikan. Okay, cuma tak nampak lagi sekarang. Okay, and then apa yang government risau sekarang? Pemakanan kita. Kalau perasan sekarang, perasan tak ayam-ayam kita disuntik dengan antibiotik, antibiotik. So, bila orang perempuan, especially perempuan, bila makan ataupun lelaki, bila makan ayam yang banyak disuntik, sebab itulah ramai lelaki yang mula ke arah keperempuanan, ya, gondan lah pendek katanya. Kemungkinan salah satu sebab di situlah. Dan yang paling ketara, sekarang-sekarang ni kalau perang, dah tak ada dah perang-perang senjata sebenar-benarnya. Dia menggunakan perang biochemical lah ya. Contohnya macam dekat Hiroshima Jepun dulu kan. Apa dia buat? Dia keluarkan je uranium dia, boom, meletup. And then lepas je dalam 10 hari, 15 hari tadi kita akan tengok. Okay. Cikgu tak ada gambar dia. Semua orang dah mula macam sel-sel dia mula mencair macam tu. Muka dah jadi keriput, kaki tiba-tiba tak ada. So sebenarnya biochemical lagi bahaya daripada perang senjata lah. Itu yang dinamakan mutated. So kita kena jagalah makanan kita. Salah satu ni karsinogenik. Karsinogenik contohnya asap rokok, Maggi, pewarna dalam gula-gula, pewarna tu semua banyak karsinogenik. Good question. Lagi tak soalan lain? Faham ke tadi mutation tadi? Faham mutation tadi? Ada tak soalan lain? Cikgu. Siapa? Rai dulu ke siapa ni? Dia dibagi. Lepas tu dia salah bagi. Ada protein atau enzim yang ada protein atau enzim yang akan menghapuskan sel tu ke ataupun dia self-destruct? Rai, ulang balik soalan Rai, cikgu tak dengar. Cikgu saya rasa yang saya sedul lah. Saya tanyakan. Okay, dekat komen. Dekat komen. Boleh? Ni Asrul nak tanya apa? Sementara Rai tulis komen tadi. Asrul angkat tangan tu, Asrul nak tanya apa? Asrul, tu sahaja angkat tangan. Siapa nak tanya lagi? Ada tak nak tanya? Tertekan aku. Tertekan. Baik Asrul, tertekan gitu. Okay, siapa-siapa nak tanya boleh angkat tangan ya. Kat bawah tu ada angkat tangan. Angkat, raise your hand. Asrul, alright. Okay. Hari Hakim kata Asrul alright ke tak alright? Okay. Mana tadi Rai punya soalan? Cikgu macam dengar protein-protein tadi kan? Okay, memang betul lah. Awak dulu belajar DNA terbentuk daripada asid nukleat kan? Okay, asid nukleat juga terbentuk sebenarnya daripada protein. Kalau protein dah interrupt, mutation tadi interrupt protein, automatiklah dia akan interrupt sekali asid nukleat. Automatiklah DNA pun akan interrupt. So berubahlah awak menjadi mutated.
Okay, cuma cerita Spider-Man, cerita Cicak Man semua tu sebenarnya betul. Kalau ikut logiknya betul. Tapi kita masih lagi terkawal lah kita punya mutated kita ni. Tapi kita tak tahu kan underground punya kat mana-mana Cina kita tak tahu. Tapi sekarang ni masih terkawal lagi lah walaupun kena gigi apa-apa semua gigi ular apa semua kita tak jadi ular lagi lah. Ha, begitu eh. Ada soalan lain? Okay, kalau tak ada soalan, so hari ni kita belajar mitosis, okay, yang membahagikan dari dua sel anak. Dalam satu sel anak tu ada daughter chromosome, daughter cell, okay, daughter chromosome. Sejumlahnya mesti sama, daughter chromosome. Kalau empat daughter chromosome, daughter cell should also have four daughter chromosome, eh. Yang kita panggil diploid. Dia berbeza dengan mitosis, half, haploid. Okay, so there are four stages in mitotic phase. Okay, sebelum nak pergi M phase tu ada tiga lagi fasa namakan interphase. G1, S dengan G2 eh. Okay, barulah M phase dengan cytokinesis. Cytokinesis ada dua. Satu cleavage furrow, satu lagi cell plate. Okay, cikgu rasa that's all for today. Okay, kalau ada question, tak faham ke apa, nanti tanya dalam group. And then make sure siapkan module more tadi untuk bahagian mitosis ni daripada awal sampai mitosis. Okay, kita akan proceed next class untuk mitosis. Okay, class. Assalamualaikum. Terima kasih. Cikgu ambil gambar mana yang ada ya. Tak perhatian, bukalah kamera. Okay, thank you class. Terima kasih, Cikgu. Okay. Terima kasih, Cikgu. Alright. Terima kasih, Cikgu. Thank you, Cikgu. Baik, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Apa, Ikman nak buka kamera? Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Alright, alright. Okay, Cikgu. Terima kasih, Cikgu.